Assalamualaikum guys. Hari ni aku bersama Pekin Ibrahim. Assalamualaikum. Sembang sikit pasal kereta dia R32 ni. Nak jumpa susah sangat. Boleh Zam. Kau cerita sikit Pekin, macam mana kau boleh berkenan dengan R32 ni? Okay, sebenarnya R32 ni dia body dia macam MK5 GTI juga. Cuma yang membezakannya adalah spek dia lah. Spek dia ni membezakan adalah CC dia. Yang ni 3.2 3200cc V6 all wheel drive lah. Lepas tu dia NA. Dia bukan turbo, 250 horsepower untuk stok lah. Alright. Lepas tu kenapa minat minat sebenarnya aku dah lama minat. Cuma masa tu kita agak susah cari kereta ni Susah Kin. Memang susah waktu tu. Sebab dia tak banyak ada kat Malaysia ni. Dalam Malaysia ni ada berapa kau agak-agak? Waktu aku so far dia dalam grup adalah dalam tak sampai 10, adalah 5-6 dah dalam 8-10 biji kita dalam grup lah. Yang dalam grup kita. So sekarang macam mana kau boleh maintain Kin 2 Volkswagen Kin dalam satu masa? Okay, sebab maintainer tak tinggi Zam. Sebenarnya mula-mula ambil dulu je masa kita ambil banyak repair. Sebab kereta ni saya ambil dulu dia teruk juga. So kita restore balik jadi dalam keadaan sekarang lah. Ni pun belum habis restore lagi, sebenarnya banyak lagi nak buat. Nak barukan balik interior, barukan balik body, nak spray balik apa semua. Cuma so far itu hari masa saya ambil, saya buat balik wiring baru. Lepas tu gearbox buat balik bagi cantik, dengan dalaman lah yang mana patah-patah kita tukar baru, mounting apa bawah suspension kita buat baru balik lah. Betul. Umpama kereta ni macam kau refurbish balik Kin. Banyak benda baru ni kat kereta ni sekarang ni. Okey, daripada segi kalau kata minyak kereta ni Kin, pendapat kau kereta ni kita naik sekarang ni 3.2 tau. Minyak jimat. So far minyak dia sangat jimat sebab dia NA, dia bukan turbo. Kalau compare MK7 saya balik Kelantan, kalau bawa relax sampai Kelantan masih ada dah satu takut, dua takut. Tapi kalau untuk kereta ni, kalau balik Kelantan, minyak dia tengah je. Separuh je tangki untuk sampai ke Kelantan. Sangat jimat. Sangat jimat. Long distance. Macam kereta ni. Karakter dia berbeza. Kita bawa yang turbo punya dengan yang ni beza. Karakter dia sebab dia NA, satu lagi feeling bila kita tekan minyak tu berbeza lah. Feeling NA dengan turbo sangat berbeza. Saya rasa lagi lasak NA lah. Turbo ni bukan tak lasak. Turbo ni best. Cuma kalau kita dah bawa NA dengan CC besar macam ni, kita boleh rasa perbezaan dia. Dia punya rengan, dia punya handling sangat beza sebab dia berat. Engine dah berat. Lepas tu belakang punya Daltec pun axle belakang tu pun berat. So dia bagi balance untuk kereta, sebuah kereta yang kecil macam ni lah. Ni 4 wheel juga ni. 4 wheel juga. So macam mana pendapat kau tentang orang kata nak dapat spare part untuk R32 ni? Spare part senang je. Macam dulu mungkin susah lah Azam. Sekarang kita dah ada eBay, dah ada online, kita dah ada mudah lah apa. Banyak platform-platform yang kita boleh search untuk kita cari barang-barang dia di Malaysia ataupun di luar negara lah. Memang banyak lah sekarang. So sekarang Kim, aku nanti Pekin boleh belanja kita sekali, ada bunyi dia sekali. Boleh. Gila tak boleh. So sekarang aku nak ada soalan lah. Ramai yang tanya aku pasal remap ni. Okay. Pendapat kau macam mana nak pilih remap ke macam sekarang dalam market kita banyak sekarang ni market Evo, ADM. Pendapat kau tentang remap ni? Ramai yang sebenarnya terpulang kepada cita rasa. Setiap remap dia ada karakter yang tersendiri. Yang bezanya cuma remap kalau Revo ataupun APR yang lama-lama ni, yang international remap ni dia ada R&D remap tu sebelum dipasarkan, sebelum dijual kepada customer. Banyak remap yang ada sekarang pun banyak juga remap baru yang masih lagi dalam R&D. Tapi bukan kata tak bagus. Cuma kita sebagai owner kereta kena tahu remap apa yang kita nak. Sebab setiap remap tu beza karakter dia. Macam pemanduan, macam mana nak pemanduan kita? Pemanduan ni berbeza-beza. Ada remap tu kadang-kadang
boost macam ni, boost rendah, boost tinggi. Jadi kau rasa nak yang mana? Kalau kau rasa nak yang boost tinggi, korang kena research remap apa yang boost dia tinggi ataupun setting minyak dia macam mana ke. Kita sebagai owner kereta kena tahu cita rasa kita. Kalau aku pula, aku nak yang boleh 2 in 1 lah. Satu performance, save minyak. Kalau nak cari remap banyak kan. Kena cuba research dan korang tanya diri korang karakter macam mana yang korang nak untuk kereta korang, dan korang kena tahu apa barang yang dah dipakai di kereta tu. Kalau kereta tu stop, tak boleh nak buat remap sampai 2, 3 kan. Stop sangat-sangat tu stage 1 pun dah okey, tapi dah tukar, kalau mungkin dah tukar exhaust for system, intake dah ada tukar benda-benda sikit, keluaran tu boleh lah buat stage 2. Tapi kalau nak buat stage 3 ni, korang make sure banyak benda kena tukar. Kadang-kadang fuel pump, high pressure fuel pump, low pressure fuel pump, turbo dan sebagainya, intercooler. Itu pun modal besar kat kini itu semua. Modal banyak harga lah. Banyak harga yang korang boleh research lah. Korang kena research. Sebenarnya remap sama je, cuma membezakannya adalah karakter remap tu sendirilah. Korang kena tepuk dada, tanya selera yang mana yang korang nak. Kau dengar tu, korang dengar tak? Jangan bila dah buat pecah enjin salahkan remap atau salahkan tuner, sebab korang yang nak buat. Betul. Korang dah tahu dah remap ni macam mana karakter dia macam mana. Jadi kalau buat tu tak sesuai untuk kereta korang, mungkin korang kena kaji balik apa yang korang perlu buat pada kereta korang lah. Ini aku ada soalan tu je yang nak banyak orang persoalkan lah. Orang tanyalah banyak pasal remap. Bagi aku remap atas korang juga. Brand pun aku pun, walaupun kita remap dengan contoh aku remap yang cabin, tapi still lagi tuner-tuner lain pun kawan-kawan aku. Betul. Macam EY ke apa ke, banyak tuner-tuner jenama lain still aku berkawan. Sebab kita tak perlu bergaduh soal remap. Sebab masing-masing punya cita rasa. Jangan kita berkawan sebab remap apa kita pakai. Kita berkawan sebab kita nak berkawan. Kita main motorsport ni sebab kita nak berkawan. Bukan soal remap apa aku pakai, aku nak kawan dengan dia ni. Salah. Betul. Kalau kita dah maintain dengan satu tuner, kau kena maintain lah dengan tuner tu. Janganlah kau tune sekejap, tune kat sini, pergi tuner A, pergi tuner B. Memanglah akan jadi satu isu. Rojak lah gitu tu. Bukan salah tuner lah, salah korang lah. Korang tak maintain. Sebab kena maintain satu tuner untuk dia tahu apa masalah kereta korang. Senang dia pantau lah. Okey Kin, alright, ini saja yang aku boleh tahu. Nak belanja exhaust ni? Boleh lah belanja exhaust sikit. Stay tune. Yang lain tu, terima kasih yang mana dah menonton. Jangan lupa subscribe saya punya channel lah. Pekin punya channel. Banyak video dia. Pekin Ibrahim punya channel. So thank you. Yang mana dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Continue watching. Bye. Kita layan.
has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave